Jadi eh, dari, dari sana Ataupun memang dah stay kat sini Dari sana Dari sana ke dari sini Oh Ada rumah-rumah lama yang kadang-kadang kita tak tahu pun Macam sekarang ni, ini adalah rumah Melaka Yang zaman-zaman dulu, dekat sana ada rumah Selangor Pulau Pinang, Terengganu Semua negeri ada dekat sini Di samping itu, kalau korang nak buat aktiviti-aktiviti luar Ada ATV, ada kayak wall climbing, memanah Semua ada dekat sini, okey Jadi, semua saya jemput datang dekat sini Sebab apa? Kita kena tahu sejarah Melayu Dan juga kita, apa yang ada di tanah Melayu Okey? Dan jangan lupa untuk datang ke Mini Malaysia dan juga ASEAN Culture Park. Assalamualaikum selamat pagi sekali lagi anda bersama dengan saya Pak Wan dalam segmen Tazkira MMACP Kaya di Dunia Kaya di Akhirat. Untuk maklumat anda hari ini kami bersiaran langsung di uh, salah satu rumah Mini Malaysia yang ada dekat dalam Mini Malaysia ni. Kami bersiaran langsung di rumah Terengganu. Uh, seperti biasa uh, untuk pagi uh, setiap hari Jumaat kita akan bersama dalam segmen Tazkira Tapi sebelum saya teruskan uh, dengan segmen Tazkira ni, jom kita lihat apa yang telah kami sediakan untuk anda dalam Mini Malaysia milik Asan Aikroh Melaka. Mari sama kasih sayang Moga hidupkan bahagia Walau jauh, walau dekat Okey Bella, anda pun dah lihat apa yang menarik yang telah kami sediakan untuk anda dalam Mini Malaysia Mini ASEAN Air Crown Melaka tapi sebelum uh, saya teruskan saya nak bagi tahu anda sekali lagi yang mana Mini Malaysia ni kita ada 13 rumah replika Malaysia yang bermula daripada rumah negeri Perlis, Pulau Pinang, Kedah uh, dan seterusnya ke Sabah Sarawak. Selain daripada rumah Mini Malaysia kita ada replika rumah ASEAN. Rumah ASEAN ni bermula pada Filipina, Brunei, Indonesia, Myanmar, Singapura, Kemboja, Laos dan juga Thailand. Uh, selain daripada itu juga uh, kita ada facilities yang ada dekat Mini Malaysia ni kita ada gerai, surau, tandas sewaan bilik kaca. Yang mana sewaan bilik kaca anda boleh buat majlis haiti ataupun uh, minum petang. Anda boleh buat uh, majlis hari jadi dan juga majlis perkahwinan. Selain itu juga kami ada pentas teja. Pentas teja kami akan uh, berlangsung pada pukul 11 pagi, 2.30 petang dan pukul 4 petang. Alright. Dan nah, selain itu juga untuk anda yang suka beriadah dekat Minyum Malaysia ni kita ada swimming pool. Ha, jadi swimming pool untuk dewasa berharga RM8. Kanak-kanak berharga RM5. Tapi untuk anda uh, mencuba aktiviti yang saya beritahu tadi, anda perlu hubungi di 013-313-8686 untuk anda mengetahui maklumat lanjut uh, untuk anda. Baik. Untuk pagi ni seperti biasa, uh, kita bersama dalam segmen Tazkirah. Hari ni kita nak bercerita tentang Lailatul Qadar. Uh, tapi sebelum tu saya bersama dengan uh, Ustaz Muhammad Syahir Ashraf uh, daripada Uh, pegawai agama Parlimen Kuala Pilah. Assalamualaikum, selamat pagi. Assalamualaikum. Selamat puasa Selamat berpuasa. Okey. So hari ini kita nak bincang ataupun kita nak berkongsi dengan anda uh, apa itu Lailatul Qadar. Uh, jadi kita bersama dengan Ustaz lah untuk bercerita dengan anda, berkongsi dengan anda. Silakan. Alhamdulillah. Terima kasih uh, Pak Wan. Alhamdulillah allazi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya lawla an Allah. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Uh, pada hari Jumaat ini mm -hmm. ini yang berbahagia ini kita dipertemukan eh, insyaallah dalam uh, slot tazkirah ACP mm -hmm. uh, jadi bercerita berkenaan dengan uh, malam Lailatul Qadar itu adalah perkara yang sinonim ya bila tiba saja pada bulan Ramadan mm -hmm. yang juga dikenali sebagai bulan keberkatan bulan kemuliaan bulan al-Quran dan juga disebutkan juga sebagai bulan yang penuh pengampunan mm -hmm. uh, ada yang menjadi beruan pada bulan ini juga adalah lailatul qadar. qadar ya. Jadi tapi disebut tentang lailatul qadar ini uh, suka untuk saya sebutkan apa yang telah ada di, uh, telah diperjelaskan oleh para ulama kita. Lailah uh -huh. lainah itu uh, bermartinya malam. Qadar itu bermati mulia ataupun kemuliaan. Uh -huh. Jadi lailatul qadar itu bermaksud malam yang penuh kemuliaan. Kenapa malam itu adalah uh, malam yang penuh kemuliaan? Uh, seperti mana yang disebutkan oleh Syekh Al-Marawi ya, Dalam kitab tafsirnya Ketika dia uh, mentafsirkan ayat uh, al surah Al-Qad mm -hmm. Dia kata Malam itu adalah malam yang penuh dengan kemuliaan Kerana uh, berlakunya satu peristiwa agung Iaitu uh, penurunan mm -hmm. Al-Quran Yang mana diturunkan kepada manusia Sebagai panduan Atau juga sebagai Al-Furqan mm -hmm. Ia ini sebagai pembeza di antara yang hak dengan yang batin jadi itulah uh, permulaan kepada peradaban manusia yang lengkap garis panduannya daripada Allah Subhanahu Wa Taala sendiri kepada kita semua. Jadi sebab itulah uh, Lailatul Qadar itu disebutkan sebagai malam yang penuh kemuliaan. Hmm. Okey, untuk yang malam Lailatul Qadar Ustaz, apakah tanda-tanda malam Lailatul Qadar ni? Baik. Uh, bercerita berkenaan dengan tanda uh, malam Lailatul Qadar ni. Sebenarnya hmm. uh, kalau kita tengok kitab-kitab muktabar hadis ya misalnya uh, kitab uh, sahih bukhari sahih muslim dan kitab syarah mereka misalnya kitab uh, sahih bukhari syarahnya uh, fathul bari ya imam ibnu Hajar al-asqalani menyebutkan tanda-tanda uh, malam lailatul qadar ni boleh dilihat selepas berlakunya peristiwa malam tersebut so, Ah, uh, bukannya malam, sebelum ni. ataupun semasa uh, ada beberapa hadis uh, misalnya dalam satu hadis uh, riwayat muslim menyebut Mm -hmm. Malam itu adalah malam yang cerah Iaitu pada malam ke-27 Ramadhan, tanda-tandanya Ialah pada pagi harinya, matahari terbit Berwarna putih, mm -hmm. tanpa Memancarkan sinar ke segala penjuru mm -hmm. Artinya, uh, disebutkan Oleh sebahagian ulama hadis daripada Ubay bin Kaab ini, menjelaskan uh, Bila malamnya berlaku Laylatul Qadar, mm -hmm. siangnya itu Matahari terbit Cahayanya berwarna putih ah. Ah, Dia tidak bercahaya kemerah-merahan warna oh, itu. putih malam tu. Ah, Tandanya begitulah. Mm -mm. Kemudian yang keduanya ialah pada malam itu tenang, hening dan juga uh, hanya orang-orang yang berusaha dan berikhtiar untuknya mm -mm. Uh, yang akan bertemu dengannya. Ah, InsyaAllah. InsyaAllah. Ah. Oh. Ah. Mm. Okey. Ah, um, betul kita beritahu tanda-tanda lah. Tapi yang saya apakah amalan yang perlu dilakukan ketika malam lelaki tu keadaan ni? Ah, uh, mungkin yang wajib ke ataupun yang harus ke? Ah. Alhamdulillah. Dan satu hadis Nabi Muhammad sallallahu uh, alaihi wasallam menyebut man qama lailatul qadr iman wa ihtisaba. Ghufir lahu ma taqaddama min dhanbi. Siapa yang menghidupkan uh, malam Lailatul Qadar ini dengan iman dan dengan penuh pengharapan, maka hmm. Allah akan mengampunkan dosanya termasuk dosa-dosanya yang lalu. Hmm. Uh, jadi disebutkan uh, kam ataupun Qiyam menghidupkan uh, hmm. malam Lailatul Qadar ini kita biasa kalau sebut kiam ataupun hidupkan malam ni mesti solat saja selain hmm. banyak amalan-amalan lain perkara-perkara yang kita boleh buat hmm. uh, Antaranya ialah dengan membaca al-Quran uh, membaca al-Quran ini merupakan sebahagian daripada perkara yang kita boleh buat uh, dan pada malam Lailatul Qadar uh, kemudian yang kedua nya pula uh, kita juga digalakkan untuk memperbanyakkan solat sunat Hmm, ah, soal -soal. bahkan uh, disebutkan juga oleh sebagian ulamak uh, menghidupkan malam itu tidak bererti kita berjaga daripada waktu kata lepas isyak tu hmm. sampai ke subuh terus-terus, tidak hmm. sebahagiannya pun sudah mencukupi misalnya, kita ada satu hadis yang lain, Nabi Muhammad SAW sebut, hmm. siapa yang solat uh, isyak bersama imam kemudian hmm. solat subuh bersama imam, dia sudah dikira sebagai orang yang menghidupkan malam Hmm. Ah jadi sebab itu kita ni jangan a uh, lupa tak lupa hmm. ah kalau boleh solat jemaah di masjid hmm. solat isyaknya solat subuhnya insyaallah kita istiqamah pada bulan Ramadan ni kita hmm. buat setiap malam insyaallah mudah-mudahan ada pada satu harinya uh, lailatul qadar kita pun dapat kemuliaan nah. pahala yang disebutkan hmm. uh, lailatul qadir uh, yang disebutkan lebih baik daripada seribu bulan tu tadi hmm. haa, jadi uh, di situ antara amalan malam boleh buat. Yang lain-lainnya ialah antara kita boleh uh, memperbanyakkan doa. Ada uh, disebutkan doa. oleh uh, satu hadis diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha. dia bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, kalau aku bertemu dengan malam Lailatul Qadar ni, mm -hmm. aku nak buat apa? Apa yang patut aku buat?" Uh, lebih Nabi kata perbanyakkan doa dan Nabi ajar satu doa. Oh. Doa itu ialah Allahumma innaka 'afun karim tuhibbul afwa fa'fu Ya Allah, ampunkanlah dosa kamu. Mm -hmm. dan sesungguhnya engkau lah. Apa ha, pengampun. Jadi begitulah ha, satu doa yang yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada Aisyah radhiyallahu anha dan itu juga eloklah kita perbanyakkan bacaan pada bulan Ramadhan. Dan yang lainnya, antaranya yang diamalkan oleh, uh, oleh para alim ulama ialah uh, seperti bayi di masjid. Mm -hmm. ha, tapi kita lah fahamlah keadaan sekarang kan. Dengan mm -hmm. mm -hmm. SOP-nya sebagainya, mm -hmm. tak apalah. Okay, Jadi betapa. kita boleh saja menghidupkan keluarga kita, uh, membangunkan ahli keluarga kita untuk sama-sama uh, menghidupkan malam dalam qadar sebagaimana Nabi Muhammad SAW kata Aisyah, bila menjelang sepuluh malam terakhir sahaja, maka nabi akan mengikat ketat kainnya uh, itu adalah kiasan hmm. nabi tidak akan bersama isterinya kemudian nabi akan membangunkan setiap ahli keluarganya untuk sama-sama menghidupkan malam Lailatul Qadar malam, ha, malam 10 akhir uh, Ramadan itu insyaallah okey boleh tak ustaz kongsi dengan uh, para penonton semua apakah istimewaan malam Lailatul Qadar ni dengan malam-malam yang lain dalam bulan Ramadan ni ha. baik kemuliaan ataupun uh, kemewahan uh, specialnya malam Lailatul Qadar mm -hmm. ni berbanding malam-malam yang lain pada bulan uh, yang lain mm -hmm. kerana malam Lailatul Qadar itu telah berlaku satu peristiwa mm -hmm. nah, insya-Allah mm -hmm. kalau ada ruang atau peluang kita akan ceritakan mm -hmm. iaitu peristiwa penurun nanya al-Quran mm -hmm. yang tersebut kepada awal tadi sebagai permulaan, permulaan. kepada uh, peradaban dan ketamadunan manusia mm -hmm. ya jadi pada malam itu disebut juga sebagai malam yang penuh kesejahteraan. Kalau kita tengok dalam soal Qadr ayat kelima, Salamun hi hatta matu'la'il fajr. Iaitu, ia, ia, sejahtera daripada awal malamnya sehinggalah terbit fajar. Hmm. Aa, malam itu kerana apa? Ada padanya Allah Subhanahu Wa Taala telah menurunkan Al-Quran. Inna anzalna hufi laylatul qadr. Sesungguhnya, kami telah menurunkannya. Hmm. Ianya Ia ini merujuk kepada Al-Quran pada malam yang penuh kemuliaan. wama ma adraka ma lailatul qadar. Dan tahukah kamu apakah malam Lailatul Qadar itu? Lailatul Qadar khairu min alf shahr. Iaitu malam yang mana lebih baik daripada seribu bulan. Aa, apa maksudnya seribu bulan di sini? Antara dinukilkan oleh An-Nakhai. Ha, seorang ulama' yang menukilkan, dia kata, disebutkan uh, lebih baik daripada seribu bulan itu kerana malam itu, jika kita beramal, pahala yang kita perolehi lebih baik daripada kita beramal 1000 bulan lamanya. Hmm. Bayangkanlah kita kalau 1000 bulan ni saya kira tahun 83 tahun. Kurang lebih-lebih oh, lebih tu lah. 83 lebih 82 macam tu lah. Hmm. Jadi kita kalau kira-kira kita ni tak pastilah kan. Kalau pun hmm. rata rakyat Malaysia ni ikut kajian Jabatan Perangkaan uh, lebih kurang dalam Uh, kita 60 ke 70 Umur kita eh, eh. Jadi nak sampai ke 82, 83 Mungkin agak mustahil lah kan eh, eh, Tapi kalau kita dapat ruang beribadah Pada malam Laitu Qadar itu Pahalanya insya Allah Sebanyak itu yang Allah janjikan kepada kita Maka uh, Berlumbalah kita eh, uh, Berusaha lah kita untuk mendapat Malam Laitu Qadar Lato pada itu Okey, kita pun dah cerita tentang Istimewaan, amalan dan tanda-tanda Laila Laitu Qadar ini Kita nak perbincangkan lebih lanjut lagi Tapi nak rehat dulu Kita kembali selepas ni

Janganlah apa keliling.

Okay, Assalamualaikum kembali sekali lagi anda bersama dengan saya Pak Wan Pagi sejak hari Jumaat ni Tazkirah MMACP kaya di dunia kaya di akhirat Selain, Selain itu anda promosi dan juga aktiviti yang ada dekat Mini Malaysia ni Alright uh, Untuk package yang pertama kita ada package makan berhidang Ah, uh, Yang mana anda boleh pilih salah satu uh, rumah Mini Malaysia Untuk anda makan secara ala kampung Ah, uh, Kita boleh makan uh, secara bersila Ah, uh, Untuk anda yang uh, biasa makan dekat meja tu So datang kat Mini Malaysia ni kita akan makan secara bersila Untuk package makan berhidang Selain itu juga kita ada pakej uh, hari keluarga, team building, hari jadi dan juga pakej mesyuarat untuk anda. Baik. Uh, untuk anda yang suka aktiviti-aktiviti lasak, dekat Menyu Malaysia kita ada empat aktiviti lasak iaitu ATV Kayak Memanah dan yang terbaru adalah Wall Climbing. Tapi untuk anda mencuba empat aktiviti yang seperti itu tadi, anda perlu hubungi di 013-313-8686 untuk anda booking dahulu uh, kerana awalnya buka Menyu Malaysia uh, selepas PKP hari tu, ramai yang hadir ke sini untuk mencuba aktiviti lasak tu ha, paling ramai yang mencuba adalah ATV tapi untuk anda, uh, untuk mencuba empat aktiviti ni, perlu hubungi dahulu uh, di nombor 013 313 8686 untuk anda bersama dengan kami dalam aktiviti lasak, baik pagi ni sekali lagi eh? Uh, kita bersama dalam segmen uh, Tazkirat MCB kita bersama dengan Ustaz Fakrul Syahmi. Uh, hmm. Saya tadi salah sebut. Uh. <laughs> okay Okey, kita nak berkongsi dengan anda, nak bercerita sekali lagi uh, tentang malam uh, Lailatul Qadar ni. Uh, jadi, kita nak minta... Uh, jadi dekat sini tulis, uh, boleh tak Ustaz ceritakan peristiwa malam Lailatul Qadar ni? Baik. Ah. Uh. InsyaAllah. Baik, peristiwa pada malam Lailatul Qadar ini Allah Subhanahu taala ada sebutkan ya eh? iaitu dalam surah Al-Qadr ayat yang pertama A'uudzu billahi minasy syaithaanir rajiim bismillaahir rahmaanir rahiim lailatul qadr iaitu sesungguhnya kami telah menurunkannya yakni Al-Quran pada malam Lailatul Qadar. Jadi itu peristiwa yang Allah rakamkan pada malam Lailatul Qadar ini. Allah menurunkan Al-Quran itu pada malam Lailatul Qadar. Berbetulan juga dengan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah, mm -hmm. "Syahrur Ramadan allazi unzila fihi Al-Quran." Pada bulan Ramadan itulah kami turunkan Al-Quran. Jadi peristiwa penurunan Al-Quran ini kita pun baru sehalang sehari, baru semalam kita menyambut peristiwa nuzul Al-Quran yeah, ataupun betul. peristiwa peringatan berkenaan hmm. dengan penurunan al-Quran ini. Secara ringkasnya disebutkan oleh uh, Syekh Abdul Azim Al-Zarqani di dalam kitabnya Manahil Al-Irfan fi Ulum Al-Quran. Dia disebutkan dia kata penurunan al-Quran ini ada tiga fasa. Hmm. Fasa yang pertama daripada Luh Mahfuz hmm. kepada uh, kepada daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada Jibril alaihi salam kepada Luh Mahfuz. Daripada Luh Mahfuz dibawa oleh Jibril alaihi salam ke Baitul Izzah. Kemudian dibawa oleh Jibril alaihi salam lagi sekali kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada tiga peringkat daripada Allah Subhanahu wa taala Allah letakkan di Luh Mahfuz. Daripada Luh Mahfuz turun sekaligus ke Baitul Izzah langit dunia mm. dan dibawa saudara beransur ha, beransur-ansur. Ah beransur-ansur dari oleh Jibril alaihi salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu berbetulan dengan firman mm. Allah Subhanahu wa taala dalam surah um, ada satu surah Allah sebutkan bal hul qur'anul majid fi luh mahfuz. Apa kepada bahkan al-Quran itu kedudukannya tinggi yang penuh dengan kemuliaan, hmm. ia berada di tempat sebaik-baik peliharaan iaitu luh mahfuz. Ha, tempat hmm. yang dijauhkan daripada sebarang gangguan, di mana syaitan tidak pernah masukinya hmm. tempat yang sungguh suci. Jadi al-Quran itu terpelihara kesuciannya. Ha, kemudian daripada langit pertama turun ke lagi uh, pada luh mahfuz turun hmm. ke pada langit dunia, Baitul Iza peristiwa penurunan al-Quran itu uh, sebenarnya uh, dia bukanlah satu malam ya uh, sebenarnya ia berlangsung sebagian ulama menyebut 20 tahun ada sebagian ulama menyebut 23 tahun betul, betul. Uh, berbetulan dengan uh, usia kerasulan Nabi ya uh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula-mula mendapat wahyu uh, pada usia 40 tahun yang kita hmm. pun sedia maklum wahyu yang pertama itu iqra bismi rabbik hmm. bacalah bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu. Hmm. Ha, itu uh, ayat yang pertama yang ha, turun waktu uh, peristiwa uh, penurunan al-Quran itu. Kemudian selama 23 tahun uh, itu sepanjang hayat kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyampaikan risalah kerasulannya. Jadi uh, penurunan al-Quran ini kalau kita tengok berlaku pada satu malam yang penuh kemuliaan apabila Al-Quran itu dibawa oleh Malaikat Jibril AS maka Malaikat Jibril menjadi ketua para Malaikat apabila Al-Quran itu diturunkan pada bulan Ramadhan maka bulan Ramadhan itu menjadi bulan yang penuh kemuliaan bila Al-Quran itu diturunkan pada malam Lailatul Qadar maka malam Lailatul Qadar itu menjadi sebaik-baik malam dan diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu menjadi sebaik-baik manusia. Di apa pengajarannya kalau kita tengok secara ringkas daripada peristiwa malam Lailatul Qadar itu penurunan Al-Quran ini uh, yang memiliki Al-Quran itu bererti dia memiliki kemuliaan. Mm -hmm. Yang menjauhi Al-Quran itu bererti dia menjauhi perkara yang mulia. Allah pak, pak. Begitulah. Eh, Insya-Allah itu ha, itulah cerita tentang Lailatul Qadar ni. Okey. Um, Okey, kita ada satu soalan ni kita nak tanya um, Betul ke kita kena kejar malam lalu qadar kadar Dan kenapa kita tak kejar malam-malam yang lain Haa ah, tidak okay. tanya lah Kita kena kejar malam lalu qadar kadar ni Sebab itu adalah yang disebutkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Dalam uh, ayat ketiga surah Al-Qadr Lailatul Qadri khairun min al Malam yang disebutkan lebih baik daripada seribu bulan Apa yang terdapat pada malam yang lebih baik pada seribu bulan ini? iaitu yang Nabi pun dah sebut dalam satu hadis yang saya telah bacakan pada awal tadi. Mm -hmm. Ha, Man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaba. Siapa yang menghidupkan malam Lailatul Qadar ini dengan penuh keimanan. Mm -hmm. Mana keimanan dia yakin dan dia percaya. Kemudian dengan tisaba iaitu dengan pengharapan. Apa keharapan dia? Harapan manusia atau harapan seorang mukmin sebaik-baiknya kepada Allah Subhanahu Ta'ala ini pengampunan pengampunan terhadap hmm, dosa dosa yang. Jadi siapa yang menempuh malam Lailatul Qadar ini dengan uh, keimanan, dengan pengharapan, maka Allah janji apa? Nabi sebut, "Man taqaddama ughfira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Maka Allah akan ampunkan semua dosa-dosanya termasuk dosa-dosanya yang hmm. yang lalu. Ini sebab itu kita kena kejar malam Lailatul Qadar ini. Uh, kemudian yang kedua disebutkan dia uh, sebagai ulama misalnya Al-Imam Ghazali rahimallahu taala Mm -hmm. pada malam Lailatul Qadar ini jika kita berdoa apa saja insyaallah doanya itu akan dimakbulkan. Mm -hmm. Ha jadi apakah doanya yang paling baik kita doa? Sama juga disebutkan ulama. Mm -hmm. Doa yang paling baik seorang manusia kepada Allah meminta sifat Rahman dan Rahim Allah. Rahman itu bermaksud um, sifat pemurahnya Allah kepada kita. Rahim itu bermaksud sifat kasih ihsan Allah kepada kita iaitu diampunkan dosa-dosa kita. Mm -hmm. Ha jadi jadi di situlah kenapa kita mesti kejar malam untuk katalah kita ni Pak Wan, mm. manusia ni kan Biasalah mesti ada buat dosa sikit yeah, kan so, tak sunyi daripada yeah. kesilapan Ya yeah, betul. Ha, jadi disebabkan itu uh, bila kita tiba pada bulan Ramadan, terutama Ramadan kali ini pun hari ini setiap saat saya dah 18 yeah, uh, dah malam ini 16. malam ke-19 mm -hmm. kan. Mm -hmm. Jadi kita sudah menghampiri uh, phase Ramadan fasa uh, ketiga Ramadan yeah, ni. betul. Jadi kita pun tak tahu uh, nak year ada lagi tak kita wallah wala. Mm -hmm, betul. Entah Pak Wan entah saya yang tak ada. Itu mm -hmm. <laughs> itulah ni kan. Jadi bila ada waktu ini maka bersungguh-sungguhlah kita berikhtiar. Mm -hmm. uh, sebab Nabi pernah sebut tahru iaitu berlombolah, bekejarlah, carilah. Uh, Nabi suruh kita carilah mm -hmm. malam Lailatul Qadar. Dan Allah pun tak sebut pada malam bila, pada mm -hmm. malam 27 ke mm -hmm. tiga tak disebut secara jelas. Berarti di situ menuntut kita untuk bersungguh-sungguh mencari malam hmm. Lailatul Qadar. Itu jadi. Okay. Kita ada soalan daripada Facebook. Uh -huh. okay, apakah malam Lailatul Qadar ada banyak bilangannya? Apakah siang harinya juga termasuk Lailatul Qadar? Baik. Ha. Aa, sudah tentu jawapannya. Bila sebutkan Lailatul Qadar, Lailatul okay. itu maksudnya malam. malam. Aa, jadi, siang tidaklah Tidak. termasuk dalam kategori malam Lailatul Qadar. Yeah. Jadi, Uh, si, uh, permulaan waktu Lailatul Qadar itu apabila terbenam sahaja matahari sehingga terbitnya fajar pada keesokannya itulah uh, atau waktu uh, berlakunya peristiwa malam Lailatul Qadar Lailatul Qadar Laila orang uh. oh, kita kadang-kadang tu kan double malam Lailatul Qadar sedangkan hmm. Lailatul itu pun malam juga maksud dia <laughs> <laughs> uh, jadi begitu insya-Allah ayo insya-Allah okey baik a um, aziz soalannya nak tanya a Okey, betul ke malam lalu tu ni ditetapkan untuk insan-insan yang terpilih sahaja? Ah, baik. Ah, ah ini soalan ni saya ingat, saya pernah ingat lah eh, eh, eh. ah, waktu bulan Ramadan waktu kita belajar di pondok dulu. -hmm. Eh, eh. um, hanya insan-insan terpilih sahaja yang uh, mendapat malam lalu tu Jadi kita ni para pelajar ni rasa macam Oh kalau macam lah tu qadar ni memang dah ada orang-orang tertentu saja. Tetapi sebenarnya untuk menjadi orang yang terpilih ni kita boleh pilih. Mana ah. kita boleh pilih nak jadi insan terpilih ke tak nak jadi insan yang terpilih? Hmm so ah, kita, boleh kita, boleh kita, kita boleh pilih. Kita boleh pilih sendiri. itu itingnya ah. begini. Macam mana kita nak jadi orang yang memilih menjadi insan terpilih? Hmm. kita ni. Bila nak tiba saja bulan Ramadan tu pun kita sudah ada mindset untuk beribadah. Ha, bukan mindset, wah tahun ni bazar Ramadan dah buka. <tuh> <tuh> tahun lepas tak buka, tahun ni buka. Bukan jadi mindset, wah sekarang dah satu Ramadan. Raya ni pakai baju warna apa ni? Hmm. Bukan itu mindset kita, tapi mindset kita, wah ini bulan Ramadan, ini dah bulan pengampunan, bulan ibadah, bulan yang kena lipat ganda amalan sedekah. Ha, jadi, tu salah satu ni. Kita dah set, dah. kita nak jadi insan terpilih tu. Hmm. Keduanya, kita sedia maklum, kita mula... Uh, mendekatkan diri Kita mula meninggalkan apa memaknai makna uh, puasa itu sendiri Siam itu bermaksud menahan diri. Mm -hmm. Menahan diri daripada melakukan perkara-perkara yang Allah Subhanahu Wa Taala murka. Dan perkara-perkara yang dilarang oleh agama. Uh, kebiasaannya contoh kalau di bulan-bulan lain kita sekaranglah kan kita mm -hmm. semua ada so sosial media kan? Mm -hmm. Instagram ke Facebook ke Twitter ke apa. Yeah, kan? mm -hmm. Jadi selalu main kom kalau tengok posting yang agak mencetuskan rasa nak komen ter terus komen ter kan. Jadi bila Ramadan kita tahan diri sikit. Ah itu pun salah satu usaha ataupun ikhtiar kita untuk jadi insan terpilih. Mm -hmm. Dan yang suka saya kongsikan salah satu yang disebutkan oleh uh, para alim ulama ialah untuk menjadi insan terpilih ni kita kena berdegak berdoa. Sebut doa kepada Allah. Ya. Yeah? Uh, dulu, dulu kami dia ajarlah uh, Allah mabarik lana fi Ramadan wa balighna fi lailatul qadar. Ya Allah, berkatilah kami pada bulan Ramadan dan pertemukan kami dengan malam Lailatul Qadar. Hmm, hmm. jadi okey. Ah uh, okey, Boleh Ustaz kongsikan perkaitan di antara nuzul al-Quran dan Lailatul Qadar. Uh. Dia Perkaitan di antara ha, perkaitan malam Lailatul Qadar ha. dan nuzul al-Quran? Yeah. Baik. Nuzul al-Quran ini ialah peristiwa penurunan al-Quran. Hmm. Uh, nuzul ni asal daripada perkataan azalah itu turun. Uh, itu adalah kias menunjukkan uh, Kemuliaan Al-Quran eh? Al-Quran daripada tempat yang tertinggi Turun kepada kita manusia Yang berada di atas muka bumi Allah SWT ini Lailatul Qadar yang tersebutkan tadi Malam yang penuh kemuliaan Perkaitannya ialah setelah sebutkan Bahawa ia adalah malam berlakunya Peristiwa Penurunan Al-Quran Itulah pada malam Lailatul Qadar hmm. Jadi uh, Suka saya sebutkan Pada malam Lailatul Qadar ini Uh, selain daripada uh, peristiwa penurunan al-Quran pada malam Lailatul Qadar ini disebutkan oleh Aisyah radhiyallahu anha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu paling banyak akan mendoakan tentang umatnya. Ah hmm. uh, pada malam Lailatul Qadar dan pada malam uh, penurunan al-Quran Nabi uh, mendapat wahyu untuk menyebarkan risalah kenabiannya kepada umat manusia. Jadi kalau kita nampak perhubungan di antara peristiwa ini ialah Uh, setiap kali tiba saja bulan Ramadhan terutama pada malam Nuzul Al-Quran ataupun pada 10 malam terakhir uh, bulan Ramadhan ini, kita nampak ialah, ini adalah malam kita mula memanusiakan diri kita, kerana itu adalah malam yang mana risalah, uh, kerasulan yang, yang Allah berikan kepada Nabi untuk sampaikan kepada kita, untuk memberikan guideline, garis panduan kepada kita untuk bagaimana menjadi manusia yang sebenar yang sebagai disebutkan dalam Al-Quran itu sebagai khalifah ataupun juga sebagai hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi peristiwa yang berlaku pada satu malam penuh kemuliaan itu disebutkan oleh sebagian riwayat misalnya kitab karangan Syekh Safi Rahman Al-Mubarakfuri kitab Sirah al rahim Al-Makhthum. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika didatangkan dengan Jibril ya tanazzalul malaikat waru, bila datang oleh ruh-ruh yang suci ini dijelmakan dalam bentuk boleh dilihat oleh Nabi Muhammad SAW Nabi terketa-keta takut Malaikat ni besar hmm. ya, Jadi dia dengan rupa yang sebenar Jadi hmm. Waktu uh, Jibril mengajarkan kepada Nabi Iqra' bismi rabbika alladhi khalaq Waktu itu Nabi rasa gemetar dan takut uh, Tetapi Nabi pun uh, disebutkan Berlari pulang ke rumah kerana takut tak sangat hmm. Kemudian Khadijah menenangkannya Dan waktu itulah uh, di, uh, Dia ada uh, di, uh, di, uh, di, uh, sebagian rakyat menyebut Bahawa itulah permulaan perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk membebaskan manusia daripada kejahilan. Ha hmm. nah, itulah tadi satgi dia macam ceritakan beza antara nuzul al-Quran dengan malam Lailatul Qadar. Jadi kita nak uh, berkongsi dengan anda lebih lanjut lagi tapi nak rehat dulu kita kembali selepas ni. So. Okay. Assalamualaikum, selamat pagi uh, Selamat berpuasa untuk anda Sekali lagi hari ini, uh, hari Jumaat uh, Tazkira MMACP uh, Kaya di dunia, kaya di akhirat Baik, saya nak beritahu anda, kita ada uh, Buffet istimewa untuk anda bulan Ramadhan ni Yang diberi nama Cita Rasa Nostalgia uh, Okey, untuk buffet ni Anda akan dapat uh, merasai uh, makanan ala cita rasa ala kampung dan pelbagai jenis kuih mui tradisional yang disediakan untuk anda dan sajian istimewa ialah kambing golek yang disautin pelbagai rempah istimewa jadi nak tahu macam mana rasa kambing golek tu anda boleh datang bersama kami iftar bersama kami selain itu juga selain iftar bersama kami anda akan dihiburkan dengan persembahan kebudayaan oleh artis hari mini Malaysia mini asat Aikroh Melaka selain itu anda jangan uh, jangan risau sebab kami ada menyediakan ruang solat terawih untuk anda uh, kalau anda nak solat terawih bersama kami kami ada sediakan ruang solat untuk anda. baik untuk dari segi harga uh, dewasa berharga RM68 kanak-kanak dan warga emas berharga RM38 untuk maklumat anda kami dah uh, berjalan uh, operasi uh, untuk bufet Ramadan ni daripada 13 April sehingga hari Ahad ni uh, hari terakhir adalah hari Ahad ni jadi untuk anda bersama dengan kami anda boleh hubungi di 013 313 8686 untuk anda bersama kami untuk bufet Ramadania uh, sekali lagi saya bersama dengan uh, ustaz kita kita hari ini, right? Uh, Ustaz Fakrul uh, Fakrul Syami. Ah ni saya tak salah tak, salah sebut ni betul kali ni. Alright. Uh, kita ada soalan daripada Facebook. Uh, soalannya bagaimana jika saya bekerja pada shift malam 10 malam terakhir Ramadan, adakah diterima jika saya hanya solat sunat dua rakaat dan membaca doa sahaja? Hmm baik insyaallah. Ah. Ha. Uh, ada satu hadis yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah sebutkan kepada kita. Mm -hmm barang siapa yang menghidupkan malam bila lailatul qadar itu cukup dengan sekadar dia solat berjemaah isyak di masjid mm hmm dan juga solat subuh berjemaah pada keesokan paginya mm -hmm. dia sudah dikira menghidupkan malam lailatul qadar ah. ha, jadi daripada sini Kiasnya ialah mm -hmm. bererti malam lailatul qadar ni, tidaklah bererti kita sepanjang malam tu kena berjaga daripada lepas isyak sampai ke Daripada masuk, maka berjaga sampai terus ke terbit fajar, hmm. tak perlu. Ya. Sebab kita pun bekerja itu sebenarnya juga adalah ibadah. Ha, kalau kita niatkan kerana Allah, kerja itu juga merupakan satu ibadah. Hmm. Uh, kalau kita boleh buat, sebenarnya uh, pada malam Lailatul Qadar ni bukan sahaja sekadar solat, hmm. bukan sekadar baca Quran, bahkan zikir pun boleh sambil-sambil hmm. ha, duduk kerja tu duduk zikir kan. kalau ha? Selalu orang kita daripada sambil-sambil duduk membawang tu hmm. lebih baik duduk hmm. berzikir zikir. kan. <laughs> sebut zikir tak banyak Allah apa sebut subhanallah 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 sambil-sambil. Hmm. Itu pun dikirakan kita pun niat kalau lah ni malam Lailatul Qadar mudah-mudahan Allah terima amalan. Sudah cukup. Ya, sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala ini uh, sangat uh, pemurah, sangat Maha mengasihani Ar-Rahman Ar-Rahim Dan Allah memahami bagaimanakah keadaan kita uh, namun yang demikian sebagai manusia uh, hmm. sebagai manusia yang diberikan peluang dan ruang oleh Allah Subhanahu taala bertemu dengan bulan Ramadan uh, sewajarnya kita ada ikhtiar ikhtiar maksud kita ikhtiar ni bermaksud kita kena adjust carilah jalan macam mana hmm. untuk dapatkan juga ruang waktu kita beribadah khusus kita dengan Allah Subhanahu taala 11 bulan kita hmm. umpama kata kita berlumba mengejar dunia lah hmm. umpamanya begitu lah kan sebelah bulan kita mengumpul harta uh, takkan satu bulan kita boleh fokuskan kepada Allah subhanahu wa ta'ala kepada jalan akhirat kita hmm. harta dunia mbak kata tadi kaya dunia kita Mereka dah kumpul kata. sebelah bulan sebelah sebetul sebelah bulan khusus uh. untuk kaya di akhirat apalah salahnya hmm. namun yang demikian kita Allah subhanahu wa ta'ala itu memahami keberadaan kita, bagaimana nasib kita, bagaimana keadaan diri kita tapi uh, wajar kita berikhtiar mencari jalan insyaallah tidak ada menjadi masalah uh -huh. apa yang saudara tu tanya tadi dengan solat sunat apa dengan baca doa sikit uh -huh. itu pun sudah memadai sudah memadai, sudah memadai uh, asalkan uh, bukankah uh, kita ni ada waktu lap malam yang lapang senang-senang uh -huh. tapi kita habiskan dengan dengan perkara yang sia-sia itu amat rugi uh -huh. golongan yang golongan yang rugi uh -huh. diberikan bulan Ramadan kata saya ingat disebutkan saya oleh Ibnu al-Faruq diberikan bulan Ramadan kepada seorang Muslim ini, pada malamnya, dia habiskan dengan bersantai-santai. Sebab siang hari penat berpuasa, malam rehat-rehat lah Ustaz. Mm -hmm. Takkan nak, ber, nak beribadah lagi, siang lagi ibadah. Mm -hmm. nah, itu sia-sia rugi. Mm -hmm. Tapi kalau siangnya berpuasa, malamnya bekerja, siangnya ibadah, malam pun ibadah bekerja. Yeah, betul, Jadi, mm -hmm. uh, itu tidaklah tergolong dalam golongan yang mensia-siakan Ramadhan, mm -hmm. mensia-siakan pada malam, terutama pada malam 10 hari, uh, hari terakhir Ramadan ni, tidak tergolong insyaAllah. Hmm. Jadi itulah yang ditanyakan bagaimana ataupun apa soalan Naitan tadi. Jadi kita ada lagi soalan daripada Facebook. Uh, dia tanya, apakah contoh amalan Rasulullah pada 10 malam terakhir Ramadan? Baik, disebutkan oleh sebahagian ulama' eh, berkenaan dengan apakah yang di, dibuat oleh baginda Nabi Muhammad SAW. terutama hmm. pada 10 malam uh, Ramadan. Baik antaranya ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beriktikaf. Dan mm -hmm. satu hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda ya, i'tikafu atikafu ashra awal tamisu hadhihi lailah, thumma astaqfu al-ashra awsat thumma atitu faqila li innaha fi al-ashri awajhir, faman ahabba minkum an ya'tikafu faya'tikafu." Sesungguhnya aku pernah beriktikaf pada 10 hari pertama dalam bulan Ramadan untuk mencari Lailatul Qadar. Aku kemudian melakukan itikaf pada 10 hari pertengahan, yakni 10 hari yang kedua dalam bulan Ramadan. Aku lalu didatangi malaikat dan dia katakan kepadaku sesungguhnya la kadar itu terjadi pada 10 hari yang terakhir dari bulan Ramadan. Barang siapa kalian mau melakukan itikaf, maka hendaklah ibat itikaf itu antara amalan yang kita boleh buat. Amalan Nabi sendiri hmm. buat itu dengan beritikaf. Kemudian yang saya sebutkan tadi, hadis yang Nabi sebut kepada Aisyah, Aisyah radhiyallahu anha, RA, diriwayatkan oleh Aisyah Nabi bila menjelang 10 malam terakhir the last 10 nights di Ramadan ni mm -hmm. apa Nabi buat? Nabi akan ketatkan kainnya, ikatan kainnya berarti Nabi tidak bersama dengan isterinya. Juga mm -hmm. itu perlambangan kata ulama. Maksudnya perihal Nabi dengan manusia ni Nabi tutup cerita. Cetuk. Ah ha, Nabi tutup cerita sebab itu masa dia dengan Allah. Mm -hmm. ha, dia dengan Allah Subhanahuwataala itu Nabi akan kejutkan semua ahli keluarganya untuk membangun solat uh, menghidupkan malam itu dengan solat sunat yes, solat sunat dan sebagainya. Jadi ini yang disebut oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri. Mm -hmm. Ini benda yang kita boleh buat dan benda kita boleh apply uh, dalam fasa sebelum uh, Ramadan terakhir ini. Step ringkaslah saya rasa kan bagi mm -hmm. bagi pemula lah. <laughs> ha, Di kita ni ada orang menghadapi Ramadan ni sebagai advance mm -hmm. sebagai expert Mm -mm. ataupun sebagai beginner kan okay. kalau beginner ni, ah, ni dia tip dia kalau advance takde cerita lah mm -mm. apatah -apa lagi yang expert yang beginner ni baru-baru kata yelah biasa dengan orang kalau dah biasa dengan puasa tiba-tiba bulan puasa kena puasa dia tak rasa apa pun sebab mm -mm. dia dah biasa puasa disini di kami biasa. Mm -mm, sama juga kalau dah setiap malam dah tahajud apa semua tiba-tiba bulan Ramadan nak kiam tak jadi berat pagi ni mm -mm. tapi orang yang sebelah bulan Kan, kalau berjaga malam pun sebab tengok bola je, tiba-tiba orang -tiba, tajuk ni, eh, agak berat sikit tu. Sebab mm. dia baru nak mula benda baru ni. Okay, bagi orang yang di tahap begini ni, masuk diri lah, kita lah kan, insyaAllah. Di tahap begini ni, antara benda kita boleh buat ialah, simple. Setiap malam, lepas terawih, kan, kalau kita dapat tak, lepas terawih, mm. kita baca Al-Quran, uh, setengah muka surat, contoh. Mm -hmm. Ataupun kalau kita ragih sikit, boleh sikit, satu muka surat catung sudah lepas mm -hmm. lepas tu kemudian zikir subhanallah simple subhanallah subhanallah alhamdulillah 33 kali Allahuakbar 33 kali kemudian angkat tangan berdoa tak apa. memadai dah sudah memadai mm -hmm. tak kita ni di peringkat beginner ni mm -hmm. kalau kita nak terus daripada tak buat apa-apa terus bangun tahajud khawatir kita tak mampu untuk uh, untuk meneruskan malam-malam seterusnya tapi dalam masa sama kita berdoa dan berhajat mesti berdoa mm -hmm. ya Allah berikanlah aku kesempatan ruang dan peluang untuk aku bertahajud padamu pada malam Lailatul Qadar di bulan Ramadhan itu pun hmm. baik juga. Itu. Hmm. Ha, jadi itulah uh, sikitlah perkongsian kan. Sikit kongsi, kita kalau kita, kita boleh buatlah <laughs> benda simple lah kan. Ya? Boleh tak ada masalah. Okey. Uh, ada beberapa lagi soalan. Okay. Uh, soalannya adakah wanita yang sedang datang khid berhak untuk mendapat malam Lailatul Qadar? Ya, perempuan yang datang khid pun boleh dapat malam Lailatul Qadar? tidak ada masalah. Sebab so, Allah itu Maha Adil kan. Mm -hmm. ha, tetapi mungkinlah kita sedia maklumlah kalau perempuan yang datang haid ini dia tidak boleh uh, solat kan, dia mm -hmm. tidak boleh berpuasa pada siang harinya. Tidak boleh membaca Al-Quran jika Al-Quran itu dia perlu pegang. Mm -hmm. Tapi kalau dia adalah seorang uh, hafiza ataupun Al-Quran dia nak baca ayat yang sudah dihafal oleh dirinya tidak menjadi masalah. Jadi uh, perempuan yang datang haid Ah, jangan sebut bila 10 malam terakhir alamak dah datang bulan pula ah jadi cutilah tak boleh walaupun Allah bagi kita cuti istilah orang pun kan hmm. ABC apa ni Allah bagi cuti kan okay. tapi tidak bermakna kita bercuti menjadi hamba ah cuma Allah uh, meletakkan kita ada beberapa ibadah yang khusus yang fardu contohnya solat sebagainya itu Allah larang kepada kita dan kita nak iktikaf sama sekali tidaklah perempuan datang haid tidak boleh datang mendatangi masjid. Mm -hmm. uh, tapi apa yang boleh dibuat oleh wanita yang datang tengah haid ialah pertama memperbanyakkan zikir. Mm -hmm. Zikir tidak menjadi masalah. Ah uh, berzikir. Kemudian yang kedua, kalau biasanya bila datang haid dia pun duduk rumahlah dia tak ikutlah suami dia pergi masjid. Ha <laughs> uh, bila duduk rumah tu ah uh -huh. uh, jangan duduk tengok TV aja kan. Ah uh, bulan Ramadan ni boleh sama-sama apa nama ni duduk masuk ke apa bersiap apa semua menguruskan rumah tangga tu mm -hmm. dengan niat ini adalah ibadah aku. Boleh dah boleh juga. Tak ada oh. masalah. Sebab asas ni kalau kita nak nak faham di sini ialah uh, ibadah itu adalah apa saja perbuatan yang menepati syarak. Asalkan kita niatnya kerana Allah Subhanahu Wa Taala maka dia dianggap ibadah. Mm -hmm. Maka kalau perempuan yang tengah ini tadi melakukan ibadah-ibadah yang dia boleh buat mm -hmm. insyaallah kemuliaan malam Lailatul Qadar itu akan dia perolehi insya-Allah insya-Allah okey kita ada banyak kita, kita nak tanya dengan ustaz soalan-soalan lagi kita nak rehat dulu kita kembali selepas ni me liga mais tarde Vou adorar, vão nessa carta. me liga mais tarde, tem balada Quero curtir com você na madrugada Dançar, pular, Até o sol raiar me liga mais tarde, tem balada Quero curtir com você na madrugada Dançar, rolar Que hoje vai rolar o Tchê, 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 tchê Tchê, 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 tchê Ok, assalamualaikum. Kembali sekali lagi bersama dengan saya dalam segmen uh, Tazkira MMACP kaya di dunia kaya di akhirat. Untuk hari ini anda yang baru uh, baru saja menonton uh, live Facebook Miny Malaysia Miniasan iPhone Melaka, hari ini kami bersiaran langsung di rumah uh, Terengganu. yang eh, merupakan salah satu uh, replika rumah Malaysia yang ada dekat Miny Malaysia ni. Okey, selain so, itu anda uh, kami ada package baru untuk bulan Ramadan ni iaitu package cita rasa nostalgia yang mana anda boleh uh, beriftar bersama dengan kami right? Untuk uh, yang istimewanya Dalam iftar ni anda akan dapat merasai uh, Cita rasa uh, Kuih muih uh, dan selera uh, Apa nak kata? Uh, masakan kampung ah, Jadi untuk sajian istimewa Adalah ayam uh, Ayam kulit pula, kambing kulit ah, Kambing kulit, jadi anda nak rasa uh, Kambing kulit tu macam mana? Jadi anda Boleh uh, bersama dengan kami uh, Untuk uh, program Uh, cita rasa nostalgia ni uh, untuk malam ustaz juga selain daripada kita iftar bersama kami ada sediakan uh, persembahan keberayaan oleh artis tadi milik Malaysia milik asan Aikroh Melaka tapi persembahan uh, untuk maklumat anda juga jangan risau kerana kami ada menyediakan uh, ruang solat untuk anda bersama dengan kami untuk terawih bersama dengan kami. Ah ha, untuk bagi uh, harganya pula ustaz, harga untuk dewasa berharga RM68, kanak-kanak dan warga emas RM38. Ah RM38. Ah jadi anda hendak uh, booking untuk bufet Ramadhan ni boleh hubungi di 013 313 8686. -86. Ah, jadi sekali lagi saya bersama dengan uh, Ustaz Fakhrul Syam ini untuk bercerita dan berkongsi dengan anda malam Lailatul Qadar. Ah tapi kita ada soalan daripada Facebook kita. Soalan dia a uh, okey uh, jika seseorang itu mengetahui dan memanjangkan malam itu adalah a uh, Lailatul Qadar, adakah perlu diwawarkan atau disembunyikan? Baik. Ah. Ah, terima kasih kepada yang yang bertanya. Mm -hmm. Baik. Uh, asasnya malam Lailatul Qadar ini adalah salah satu rahsia Allah Subhanahu Wa Taala. Mana hanya Allah yang mengetahui. Secara jelasnya Imam Ibn Hajar Al Asqalani pun ada sebut dalam kitabnya uh, Fathul Bari, mm -hmm. kitab syarah hadis uh, Sahih Bukhari. Kata Imam Hajar Al Asqalani uh, malam lalat qadar tidak dinyatakan bila secara tetap dan mungkin boleh berubah tahun depan berubah lah malamnya tahun depan mungkin boleh berubah malamnya jadi kita tidak tahu secara jelas mm -mm, uh, walaupun adalah beberapa pandangan ulama beberapa hadis yang diriwayatkan oleh Nabi Muhammad uh, diriwayatkan oleh para uh, daripada hadis yang sahih uh, Muslim, uh, Tirmizi dan sebagainya mm -hmm. berkenaan malam lailatul qadar itu jadi asasnya kita tidak mengetahui bila malam lailatul qadar. Mm -hmm, ya yeah, betul. Pada awal tadi saya dah sebut uh, Imam Ibn Hajar As-Skani nyatakan kepada kita malam lailatul qadar ni pun diketahui biasanya hadis Setelah berlakunya peristiwa mm -hmm. mana malam tak dijadi mm -hmm. pagi ni boleh nampak tanda yang sebutkan matahari mm -hmm. terbitnya cahayanya putih, Cahay putih. Mm -hmm. uh, pagi tu bersih tenang je jadi artinya di sini kalau secara asalnya mungkin kita tidak akan tahu pun agar mm -hmm. uh, malam lalatukadar tu uh, ini adalah malam uh, ini adalah berlakunya lalatukadar mm -hmm. asasnya begitu. Mm -hmm. Namun, namun, eh, manalah tahu ya yang diberikan dengan kelebihan itu uh, adalah lebih baik kita mem memanjangkan peringatan tentang hmm. untuk uh, bersungguh-sungguh uh, mengejar malam Lailatul Qadar itu lebih baik. Tadi boleh hmm. menyatakan mendakwa ini adalah malam Lailatul Qadar. Malam hmm. tadi Lailatul Qadar kau semayang tak tak semayang? Alamak ugi kau. Ah. Uh. Uh. Uh, jadi jadi itu biarlah uh, perkara itu menjadi rahsia kita dengan Allah. Hmm. Adalah lebih baik kalau kita nak memperingatkan orang lain ni memperingatkan tentang ini 10 malam terakhir bulan Ramadan akan meninggalkan kita lagi 10 hari. Mm -hmm. Baiklah kita bersungguh-sungguh beribadah. Lebih baik begitu. Daripada kita mendakwa ini adalah malam Lailatul Qadar, ini adalah malam Lailatul Qadar sekian-sekian. Mm -hmm. um, sebab itu adalah saya uh, disebutkan oleh sebagian ulama kita pun itu adalah urusan Allah, rahsia Allah. Ya yeah, betul. Jadi uh, apa yang kita kena buat? Taharu Lailatul Qadar. Mm -hmm. Mencari lah Lailatul Qadar mm -hmm. yang mana itulah ikhtiar kita untuk mendapat malam yang penuh kemuliaan malam itu. Kemuliaan. Okey, jadi kita dah cerita dengan anda, dah berkongsi dengan anda pelbagai apa yang dimasukkan dalam letuk kadar tu. Boleh tak uh, Ustaz beri kesimpulan daripada kita uh, awal kita uh, berkongsi dengan mereka sehinggalah kita ke uh, sekarang ni. Uh, kita berkongsi dengan mereka kesimpulan untuk um, orang kata uh, malam letuk ajar ni uh, kesimpulannya. Okay. Ah. Uh, baik, saudara dan saudari yang saya kasih sekalian. Mm -hmm. yang menonton daripada awal minit pertama mm -hmm. sehingga kelas saat ini mm -hmm. daripada panjang-panjang kita cerita tadi mm -hmm. akhirnya nak saya nak sebutkan di sini ialah uh, bila saja tiba bulan ramadan ingatlah kita bahawa itu adalah disebutkan syahrul bulan yang penuh kemuliaan mm -hmm. bulan padanya terdapat keberkatan bulan yang padanya terdapat kemuliaan dan bulan yang patutnya menjadi bulan kemenangan orang Islam. Hmm. Jadi bila tiba bulan Ramadan ini tanpa banyak dakwa dakwi lagi siang ke paginya ke tengah harinya ke petangnya maghribnya ke malamnya ke hmm. dini harinya ke isilah dengan ibadah sebaik mungkin. Hmm. Ha. Untuk memburu malam Lailatul Qadar ini berdoalah kepada Allah agar dipertemukan dengan malam Lailatul Qadar. Hmm. Dan walaupun ada beberapa hadis yang rajih yang kuat hmm. menyebutkan malam Lailatul Qadar ini berlaku, berlaku pada 10 malam terakhir dan pada malam yang ganjil. Hmm. Namun itu tidak bermakna kita culas Malam genap je tak tak beribadah, malam yeah. ganjil <laughs> je beribadah. <Marga> <laughs> tak, <laughs> jangan begitu Jangan memilih. Jangan okay. <laughs> memilih. Teruskan beribadah kerana sebaik-baik manusia sebaik-baik hamba Allah ini adalah yang sentiasa mengharapkan rahmat Allah. Siapakah orang yang disebutkan orang yang mengharapkan rahmat Allah? Iaitu orang yang sentiasa beribadah kepadanya sesuai sebagaimana ditunjukkan dicontohkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu uh alaihi wasallam. Akhir kata uh, kita setiap benda ada kemuncak Ya. Okay. Uh, kalau macam kita ni dari panjang bicara ada uh, kesimpulan kesimpulannya kemuncaknya ke ke mungkin. Ha, betul. Kalau bulan puasa itu sepanjang tahun kemuncaknya bulan Ramadan. Hmm. Dalam bulan Ramadan itu kemuncaknya Lailatul Qadar. Laila Jadi untuk berada di kemuncaknya itu kita mesti berada pada awalnya. Hmm. belah manis terasa kejayaannya. Hmm. Untuk itu berbaki masih ini, lepas ni saja ada ruang beribadah, beribadahlah sebaik mungkin mudah-mudahan kita sempat berada pada kemuncaknya iaitu Lailatul Qadar. Laila Insya-Allah kita Terima kasih sekali lagi bersama Ustaz. Kita pun dah sampai ke penghujung rancangan. Tapi sebelum kita berakhir, uh, kita punya set mentaskiran ni, saya nak minta Ustaz bacaan doa lah daripada Ustaz. Insya Allah. Ah, untuk bersama kita hari ni. Qala rabbukum da'uni astajib lakum a'unzu billahi minasyaitan wajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ala ni'matil islam. Alhamdulillahi ala ni'matil iman. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal'aqibatulil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad Rasulillahi Ajma'in ya, ya Allah, Ya Tuhan kami Ampunilah dosa-dosa kami Dosa kedua ibu dan ayah kami Dosa pasangan kami dan anak-anak kami Dosa seluruh ahli keluarga kami Muslimin, muslimat, mukminin, mukminat, Para pejuang agamamu, Ya Allah Ya Allah, sesungguhnya berkatilah kami pada bulan Ramadan ini Dan jadikanlah Ramadan kali ini adalah Ramadan yang terbaik yang pernah kami lalui Ya Allah, sesungguhnya hamba-hambamu ini berharap akan dipertemukan dengan malam disebutkan penuh kebaikan. Malam yang penuh kemuliaan, yakni Lailatul Qadar. Ya Allah, takdirkanlah bagi kami pada tahun ini, kami bertemu dengannya, Ya Allah. Kerana sesungguhnya kami yakin dan kami berharap kepadanya, agar amalan kami yang sedikit ini bertambah banyak dan dilipat kali gandakan pahalanya dengan bertemunya pada malam itu. Ya Allah, Sesungguhnya engkau maha mengerti, maha memahami ma akan keadaan kami. Ya Allah, berikanlah semangat kepada kami untuk beribadah istiqamah dan subuklah rasa taqwa dalam hati kami. Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban naq. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Amin. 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 Ya. Terima kasih. Baik. Terima kasih kepada uh, Ustaz Fakhrul Syamil bersama kita hari ini berkongsi dengan anda malam ratu. Dan terima kasih juga kepada para penonton yang setia bersama dengan kami daripada awal rancangan sehinggalah ke akhir rancangan. Jadi, uh, untuk maklumat anda besok uh, hari Ahad uh, hari Ahad kita ada segmen dapur untuk menu berbuka puasa. Jangan lupa pukul 5 petang sehingga pukul 6 petang. Jadi, kita akan jumpa di minggu hadapan dalam Tazkirat MSCP Kairi Dunia Kairi Ahad di minggu hadapan bersama dengan saya. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum terima kasih kepada para penonton yang setia bersama saya dalam segmen hari ini sehingga tiba-tiba lagi di segmen yang akan datang. Kapal dagang dari seberang syarat muatan kayu meranti dari jauh tuan datang. Saya di sini sedia menanti. Saya Pak Wan jumpa lagi. Assalamualaikum.